Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah bersedia untuk menceritakan satu lagi topik yang menarik. Saya kira hari ini lebih general, tapi boleh kita guna pakai. Ya, kita doakan anda semua dalam keadaan sihat walafiat. Okey, baik. Boleh kita mulakan? Okey. Saya kira ada dua perkara yang mustahak untuk kita bicara malam ni, iaitu sama ada makanan atau minuman atau apa-apa saja yang kita masuk melalui mulut kita, sama ada dia memudaratkan atau dia menyihatkan. Sebab ramai dah tahu, doktor akan cerita tentang D&D diet, kena makan ABC ataupun tak boleh makan DEF. Itu cerita lama. Cerita malam ni kita nak gubah sedikit atau ubah sedikit, bahawasanya dalam badan kita ataupun di luaran, kalau kita tengok nanti, ataupun perasaan emosi kita, boleh kita tahu sama ada apa yang kita dah masukkan selama ini ataupun baru-baru ini, ataupun dah dikumpul bertahun-tahun, yang menyebabkan dia memudaratkan, maksudnya menyebabkan jadi sel kita tak steady atau jadi buruk ataupun akan membawa pada penyakit. Kalau dibandingkan dengan yang boleh membawa kepada kestabilan, bagi sihat, bagi rasa syok aja badan kita seringan, itu yang dikatakan rahmat tu, betul tak? Kesihatan merupakan salah satu daripada rahmat yang sukar untuk dijual beli, betul? Jadi saya bagi anda 7 cara untuk tengok body kita dan rasa body kita sama ada apa yang kita masukkan tu betul atau tidak, tanpa kita pertikaikan malam ni sama ada you nak makan sayur lebih, buah lebih, daging lebih, susu lebih atau gula lebih. Serah pada you, apa you nak masuk. Mau tak? Nombor 1, berkenaan dengan, ready tak ready ni? Okay, number 1 ialah weight, pasal berat badan. Jadi kalau apa yang kita masukkan selama ni, katakan 2 minggu lepas atau 2 bulan lepas ataupun 2 hari lepas, kalau weight, body kita rasa berat, tahu berat tak? Rasa macam sluggish lah, rasa berat lah, berarti makanan tu memudaratkan. Saya bagi senang je faham. Nombor 1 ialah weight. Okay, kalau weight kita selama ni kita tengok dia lagi lama lagi berat, lagi lama lagi, yang paling takut ialah lagi lama lagi buncit. Dia bukan sangat berat. Kalau berat saja tak apa, tapi tak pasal-pasal perut kita pergi ke depan aja. Selalu saya cerita masalah boroi dan buncit ni sebenarnya ada kaitan dengan masalah liver kita. Jadi dia dah memberi petanda kepada kita dan kita masih lagi tak peduli. Kadang-kadang bukan masalah makanan saja, kadang-kadang ubat yang kita makan tu, ataupun yang orang kata suplemen bagus-bagus tu, yang Dr. Nordin tu, you kenal dia tak? Yang dia duk suruh sangat makan D3K2 lah, Sacha Inchi Oil lah, Fiber Up lah. Sekarang dia sibuk dengan Air Extra lagi. Tak lama lagi dia nak buat cerita tentang stevia pula. Kalau you ikut tetapi badan you lagi berat, lagi buncit, tak payah ikut. Faham? Apa-apa, dia boleh cerita apa pun, tapi mungkin tak sesuai dengan body you, ataupun memang herba yang dia bawa atau yang dia recommend tu memang tak patut direkomend. Jangan main-main. Sebab apa, kadang-kadang orang cakap ni, kalau orang goreng dia senang, tetapi kalau kita yang makan, kita yang consume, kalau body weight tak betul, bahaya. Sama ada terlalu meningkat tinggi ataupun terlalu turun, menjunam ke bawah secara mendadak pun tak bagus juga kan. Dia kena steady, badan tu tak naik tak turun, ideal body weight, ikut BMI you, body mass index you. Lepas tu kalau turun pun ikut kehendak you ada you punya azam you pada tahun baru ni nak turun katakan 5 kg dalam masa 3 bulan, dia turun. Okey, cantik lah, betul lah. Dia makanan yang you ambil tu tak salah, walaupun langgar batasan yang tak boleh, ada orang kata jangan makan daging langsung ke apa, tapi you makan 2 kali seminggu, no problem kan. Saya kata okey. Selain pada tu you makan bahan-bahan yang sihat, termasuklah banyak benda-benda yang berserat. Itu memang dah betul lah, ikut D&D diet tu tak ada salahnya. Tetapi nombor 2, pasal tenaga pula. Nombor 2, tenaga. Kalau you ambil barang apa yang memudaratkan, mesti tenaga you akan, mungkin mula-mula tu rasa syok sekejap, macam rasa bersemangat, rasa bertenaga, tapi tak sampai 2-3 jam nanti you rasa macam jatuh je mood you dari segi tenaga, tak bermaya, rasa letih je. Jadi orang yang selalu letih walaupun cukup tidur, saya ulang, walaupun tidur you bukan kata cukup, tidur pula sampai dah terlebih pun masih lagi letih, lepas pada pukul 2 petang tak kena berani pun you masih mengantuk, confirm
Apa yang you makan tu tak payah berani, mungkin ada bahan-bahan lain yang lagi memudaratkan. Tetapi kalau you ambil makanan yang steady, walaupun orang nampak macam miskin je, orang nampak macam alah makan cuma kacang-kacang, ubi, ulam-ulam je makan, ambil denas je, ambil buah-buah yang alah nampak murah je, air kelapa je, tetapi yang tu kalau menyebabkan you rasa sihat walafiat, you boleh kerja sampai pukul 4-5 petang tak ada satu kelip mata pun, maksudnya you tak mengantuk, itu berarti you dah betul. Faham ni malam ni? So tak payah you nak ambil nota panjang-panjang, ambil sedikit je. Satu tadi berkenaan dengan berat badan, nombor dua dengan masalah tenaga. So kalau bertenaga, kalau sentiasa bertenaga, berarti apa yang you ambil tu sesuai untuk badan you. Faham? Sebab tu orang kampung dulu, walaupun you kata tak usah makan daging tu, tak usah makan daging ni, tetapi dia badan macam besi, dia pergi ke sawah padi, dia pergi menoreh getah, petang-petang dia pergi ambil kambing dia balik, macam tu, bela beberapa ekor lembu dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, takkanlah lembu tu salah, takkanlah kambing tu salah. Jadi sebab tu saya kata makanan itu adalah terbaik untuk you. Dia ulam dia tak lepas, betul tak? Nasi dia makan secukupnya saja, mengikut dia punya tenaga keperluan. Badan dia macam slim gila, itu berat badan bagus, selera bagus, tenaga pun bagus. Berarti apa yang dia makan tu sesuai untuk dia. Faham? Jadi yang kita pula yang duk makan cara moden ni, asyik ambil daripada GMO food, makanan yang dah modified, makanan yang kena injection, lepas tu ambil suplemen yang buat daripada synthetic material, bukan suplemen yang ambil daripada ulam. Faham tak? Jadi tuan-tuan sekalian, energi kita jatuh. Nombor 2. Nombor 3 ialah dengar, yang ni khas untuk semua yang dah berkelamin. Kalau you punya sex life dah menurun, tahu tak, libido pun turun, tak kira lelaki, tak kira wanita, berarti makanan you makan selama ini yang menyebabkan you punya peredaran darah sudah mula menguncup, dia tidak membuka, terutama sekali orang lelaki. Kalau saluran darah tak membuka, lingkup. Faham tak? Sebab tempat tu kalau tak jalan darahnya memang out langsung. Pasal apa? Tuhan jadikan kawasan zakar orang lelaki tu, kalau dia dah menunjukkan tidak berfungsi dengan baik, berarti bukan takat tempat adik tu saja yang bermasalah, rupanya jantung dan otak pun bermasalah. Jadi dia dah, saya kata apa, memberi petanda yang besar. Selama ini you cuma ingat tempat tu saja yang bermasalah, rupanya yang paling you patut takut bukan adik you kena jaga jantung you, anytime boleh kena heart attack. Pasal apa? Kalau kat sana dah mula boleh menutup, dia tak buka lagi jalan, berarti nitric oxide tak ada, tak membukakan you punya saluran darah, pembuluh darah tu sentiasa macam kena blok je kat situ, maka tak jadilah. Itu kawasan yang sewaktu dengannya. Tetapi yang jauh sikit tu jantung dan otak, macam mana boleh sampai stroke nanti. Sebab itulah orang selalu kata kalau libido pun jatuh, tunggu masa je lagi nak bermasalah dengan jantung dan masalah dengan kepala. Jadi makanan kita tu, kalau kita ambil suplemen ke, air minuman ke, apa-apa ke, kalau tidak membolehkan kita punya sex life tu menjadi lebih baik, berarti kena tukar apa yang kita tengah makan dan minum. Faham? Jangan-jangan apa yang kita makan tu terlalu banyak dengan bahan-bahan yang ni ada racun serangga yang dispray di atas makanan buah-buahan pun, atau sayur-sayuran pun, ataupun ni beras ke, gandum dan sebagainya, soya terutama sekali, itu dah GMO banyak, jagung lagi, ambil high fructose corn syrup kan banyak dalam makanan-makanan kat supermarket semua tu. Jadi junk food tu menyebabkan masalah. So petanda yang ketiga ialah urusan kelamin you, maksudnya sex life you dah terganggu. Kalau dia improve, you makan, you tukar, tengok makan ni cantik, you pun bersemangat lagi, berarti betul yang you ambil daripada supplier mana, ataupun market, ataupun beli daripada kampung mana, herba-herba ataupun sayuran-sayuran, buah-buahan tu betul sangat. Jangan main Seterusnya nombor 4, kita ada 7 je. Nombor 4, stronger immune system. Jadi kalau kita makan apa pun, kalau kita tengok orang pergi takut second dose, third dose, imunisasi ni kan, vaksin ni kan, you pergi relax ya. Pasal apa? Dos pertama tak rasa apa, dos kedua tak ada nak
orang kata sakit sebelah tangan dan sebagainya, you relax ya, you terlupa pun pergi jogging lagi. Ni dos dah booster yang ketiga pun dah sedar-sedar dia tanya diri dia sendiri, bila aku pergi dos. Maksudnya you tak risau. Orang duk risau pasal infection lah, pasal senang dapat penyakit lah, daya tahan. Tapi bila you steady, berarti makanan you, you punya supplement, you punya cara you ambil air, semua tu mencukupi. Cantik kan? So tapi kalau you senang sesama, you senang kena attack balik penyakit-penyakit yang dulu-dulu seperti asma, alergi, sikit-sikit orang panggil macam kena sinusitis ni lah, resedung dan sebagainya, pening, migraine. Okey, jadi immune system you sampaikan senang dapat sakit-sakit lah. Badan tu sentiasa komplain je. Macam orang tua dah, padahal baru umur 35. Saya rasa you kena hati-hati. Ada tak dalam ruang majlis ni kita yang rasa macam tak kuat je badan, takut je nak pergi, kena panas sikit, nak kena hujan sikit, pasal apa? Takut demam. Ya, padahal virus bakteria tu lebih takut pada you. Sebab body kita ni kan banyak army dan polis dia. Tapi ternyata kalau you makan makanan yang tak sesuai, senang immune system you jatuh. Kan? Tak cukup mineral, terutama sekali tak cukup trace mineral, lagi dahsyat. Baru saya cerita trace mineral ni. Okay? Ramai yang telah mendapat manfaat dari DND 369 Sacha Inchi Oil. Pastikan DND 369 Sacha Inchi Oil yang original hanya dari DND. Dapatkan daripada dropship sah DND. Okey, nombor 5. You senang dapat penyakit besar-besar. Tadi penyakit kecil-kecil, demam, sesama semua yang senang-senang virus attack you. Tapi ini disease yang dahsyat-dahsyat lah, yang seperti sindrom X malam saya cerita. Apa tu? Metabolic syndrome. Seperti apa yang 3 daripada 4, 5 tu, diabetes, high blood pressure, belly fat, gemuk liver, fatty liver problem, lepas tu masalah triglyceride dan masalah HDL tu, high density lipoprotein tu, maksudnya cholesterol problem, dan obesity lah of course. So penyakit-penyakit 4-5 ni akan membawa kepada banyak kematian yang orang panggil apa, tak disangka-sangka. Jadi kalau you ambil makanan, senang dapat penyakit-penyakit ni. Jadi makanan tu tak betul lah. Itu je konsepnya. Minuman-minuman tu kena tukar. Selalu sangat teh tarik, tukar. Selalu sangat ambil benda-benda bersirap, tukar. Sebab apa? Kalau you tukar, you tengok you improve, diabetes tu menurun, high blood pressure dah stable, you tengok liver function, you punya kolesterol pun cantik. Berarti betul lah. Makanan tu tidak memudaratkan, bahkan menyihatkan. You steady je, tapi you dapat tak benda tu, you dah terima ke formula tu, ataupun you biar je. Sebenarnya you tahu, you masih lagi tak tukar kan. Diabetes tu tak turun-turun, asyik makan ubat, bahkan tambah lagi pada metformin, nak pergi injection insulin pula. Berarti you dah tak betul lah makanan tu. Sebenarnya senang je, you faham ni. Cuma kadang-kadang kita degil nak ikut dengan tak mau ikut. Tapi tak apa, you dengar lagi, ada 2 lagi. Sekarang tiba masanya yang ramai orang tunggu, iaitu awet muda. Ini bukan soal kita menyombong riak dan sebagainya, tak boleh. Memang kita tak benarkan DND Warrior untuk menunjuk-nunjuk atau apa tu, ada rasa riak lah, rasa wah aku nampak muda lagi. No, kalau Tuhan nak bagi, macam mana pun kita terima, tetapi kita tetap kena berusaha. Jadi kalau you nampak cepat tua, berarti diet you tu pun salah lah. Sebab apa? Macam mana you tahu? Mestilah you tahu. Katakan you baru umur 55, baru pencen, tapi dah nampak macam orang dah nak pergi ke dunia satu lagi. Faham maksud saya? Memang kita semua akan mati, betul, tak boleh kita hindar, itu betul. Tapi soalan saya, kita tak tahu bila, betul tak? Jadi bila kita tak tahu bila, you kena tengok makanan yang kita ambil tu adakah menyebabkan kita kedut lebih, memang kita semua ada ni lembik-lembik ni kan, orang panggil goose neck semua ni, tak apa, saya pun ada, rambut dah putih semua, no problem. Tetapi jangan sampai kita lebih tua hampir 10-15 tahun daripada sepatutnya. Faham? Jadi kalau umur baru pencen, buat macam baru pencen lah. Jadi makanan yang kita makan masa tu, tak boleh kata aku dah tua nak buat macam mana, bila lagi nak makan, aku pun tinggal 5-6 tahun. Tak boleh macam tu. You kena steady, sebab kita tak tahu bila kita nak pergi. Kalau kita tahu bila kita nak pergi, senanglah kita plan, tahu tak? Aku cuma ada 5 tahun lagi, okey, aku buat macam ni.
Tapi kadang-kadang you fikir 5 tahun cuma tinggal 1 tahun. Ataupun kadang-kadang tinggal lagi 25 tahun. Mana you tahu? Jadi kita kena bukan kita sombong, tetapi kita kena belajar untuk bersyukur. Jadi cara you makan, cara you minum, cara you ambil suplemen, matahari, tidur, semua tu kena betul. Kalau tidak, dia tunjuk keterampilan kita tu lebih cepat. Sampai kawan dah tak kenal kita daripada satu sekolah, leceh lah tu. Bukanlah kita nak heran kalau tak jumpa 30-40 tahun, kita faham. Tapi baru je jumpa reunion, katakan 8 tahun lepas. Baru 8 tahun dah tak kenal ni, berarti you tukar terlalu cepat. Faham? Okey, ini yang saya maksudkan, the rate of aging is too fast. So berarti makanan kita tu mempercepatkan proses penuaan. Faham? Kita memang kena enjoy proses penuaan. Kita tak boleh lari. Tak ada seorang pun boleh lari lah sebenarnya. Tapi kita boleh memperlambatkan ataupun sekurang-kurangnya menahan. Sebab orang Okinawa, orang daripada nama tempat kat Greece tu, di kawasan Hunza, di tempat yang Daif di Pakistan, di California tu ada satu tempat, banyaklah, ada 9 ke tempat yang dipanggil Blue Zone tu. Semuanya rata-rata mati umur 80-90. Baru dia orang diiktiraf sebagai tua. Bagi mereka 70 tu masih muda lagi. Okey. Jadi tuan-tuan sekalian, apa caranya? Daripada salah satu daripadanya ialah pemakanan, minuman dan apa lagi herba-herba dan suplemen yang diorang ambil. Diorang pun ada juga cara-cara ulam mereka tu. Jadi longer life, kita boleh reduce premature death. Premature death itu maksudnya tak sepatutnya mati umur 45, kita boleh meninggal umur 45. Sebab apa? Heart attack, high blood pressure, stroke dan sebagainya. Saya dah cerita tentang metabolic syndrome ataupun sindrom X yang kita takut tu, termasuklah sampai peringkat kena jantung, terutama sekali. Very careful. Masalah kanser very senang. Budak-budak muda pun sekarang dah boleh kena. Muda maksud saya 40-50 tu bagi saya muda lah. Dan kata kajian, orang boleh panjangkan umur kalau ikut sains sampai 1 dekad. 1 dekad tu maksudnya 10 tahun lebih panjang daripada sepatutnya. Kalau average katakan Malaysia katakan 70 lah, okay, paling 72 atau 75 lah katakan. Kita boleh tambah lagi 10 tahun jadi 85. Nak tak? You mesti kata tak nak lah, mengganggu anak-anak aja, nanti kita siapa nak basuh buang air kecil kita, semua tu. Sabar, okay? Ada orang naik basikal umur 90 lagi, naik kuda umur 92 lagi. Jadi kita tak salah terlalu sedih. Nanti orang belakang kata sedih je, tak boleh hidup kita kan. Tuhan bagi kita bersyukur tu kena senyum seumur. Okey. Jadi orang yang makan benda-benda yang sesuai untuk diri mereka, jadi makanan tu you pertahankan, insya-Allah. Dan selalunya makanan tu akan memberi petunjuk yang paling nyata. Kalau you ambil benda yang tak elok banyak, saya nak mula ceritalah, banyak benda-benda yang bergula, bersusu, berinjection, banyak hormon, semua tu lambat laun you tak akan tahan sampai umur 70-80 tanpa masalah. Tak mungkin, sebab body kita dia tak bodoh. Selama ni dia tahankan diri you, dia sayang kat you je, dia bagi chance dia kat you. Tapi ikut-ikut kadang-kadang kalau ikut genetik, kalau mak bapak pula lagi dahsyat, ada masalah yang hampir sama seperti kanser, high blood, diabetes, lagi senang lah you kena. Namun bagi mereka yang ada genetic problem, mak bapak memang berpenyakit, tok nenek pun ada, sampaikan sister brother you pun ada, tetapi kalau you sanggup lawan, bak kata epigenetik punya sains. Epigenetik ni maksudnya kita boleh bantu diri kita memperlambatkan proses walaupun dah ada genetic factor kita. Banyak orang dah menghindari masalah yang sama dengan adik-beradik mereka dengan mengikuti tengok apa makan, apa minum, apa yang dia suplemen dirinya. Okey, baik. Kita tutup cerita hari ini dengan masalah GMO, glyphosate, masalah-masalah racun serangga, semua tu. Berhati-hati sebab makanan di luar sana terlalu banyak yang kita tak nampak. Sampai-sampai kat supermarket atau market, ataupun yang dah dipaketkan atau disejukkan, difrozenkan, semua-semua tu kita tak tahu sebenarnya apa yang dah masuk. Jadi kita kena tengok apa yang kita rasa. Jangan sampai hujung-hujungnya lagi 7 yang saya cepat cerita ni, kalau dah keluar sampai peringkat ni, itu dah advance, maksudnya dah teruk sangat. Satu, kencing you kerap. Bila kencing dah mula kerap, itu petunjuk yang hampir dah lambat dah. Tetapi cepat you pergi cek,
mungkin boleh kita betulkan masalah buah pinggang atau masalah gula, terutama sekali masalah diabetes, cuba cek. Nombor 2, masalah you senang rasa dahaga sangat-sangat. Dulu tak pernah nak minum sampai 2-3 botol, sekarang 4 botol pun tak cukup. So you kena pergi check apa pasal you selalu dehydrated sangat ni, okay? Dan you suka kempunan kepada air sejuk yang ada air batu. Tak tahu pasal apa, rupa-rupanya ada kaitan. Bila body kita beri petunjuk macam tu, dia tengah menangis sebenarnya. Dalam badan kita dah ada isu-isu yang tak kena. Sebab apa? Kalau contohnya gula banyak dalam badan, air pun akan melekat, dia tak mau keluar. Jadi water retention, bahaya tu. Sebab tu rasa macam tak ada detox body kita, maka lama-kelamaan you akan rasa thirsty je, rasa dahaga je. Seterusnya, kalau you rasa lapar antara makan besar, makan breakfast, makan lunch atau dinner, orang selalu dah boleh dah. Kalau ikut diet DND tu lebih daripada cukup 3 kali makan besar tu. Tapi tak, you nak makan lagi in between. Saya kata boleh makan kacang, you ambil segenggam, tak, you ambil 1 balang, habis pun lapar lagi. Nak kena kari pap pula petang, nak kena cari ubi kayu, nak cicah pula dengan kicap dengan cili bagi macam orang kat Negeri Sembilan ke makan tu, cicah tu bukan main sedap. Okey, tetapi kalau you tak cukup lagi, pukul 10 malam pun keluar lagi ambil nasi lemak artisanal semua, confirm you makanan yang salah you ambil. Kalau makanan yang betul, habit yang betul, tabiat yang betul, insyaAllah you tak akan nampak dan petunjuk rasa nak makan sangat-sangat tu dan selalu sangat rasa lapar tu tak akan timbul. Tapi kalau selalu rasa nak makan juga lagi, tolong cek apa yang you telah buat selama ni. Seterusnya, mata you dah mula rabun. Ni bukan soal cuma diabetes saja, tapi mungkin ada masalah-masalah pembuluh darah di dalam mata you, dah mula ada leaking. Dia ada leakage of fluid sehingga kan you jadi blur. Ni bukan buta, berabun je. Lepas tu kalau you senang marah kat orang, you irritated cepat, senang melenting sekarang, sikit-sikit nak baling file aja. Kalau kat office tu bos, you jadi bos, orang dah jadi takut kat you, jangan nak sombong. Kalau you orang takut kat you dan you pun rasa siapa you sensitif sekarang, cek apa yang berlaku dari sudut makanan ataupun you punya minuman, jangan main-main. Dan sikit lagi, you, saya kata apa, letih kan? Okey, dan selalu yang letih ni dia lebih bicaranya lepas makan tengah hari, after lunch usually. Yang ni selalunya ada masalah insulin resistant, banyak sangat mungkin gula dalam badan you. Dan kita tutup cerita, orang yang selalu gatal kat celah kangkang, gatal kat bahagian private part you, selalu sangat suka garu dan tak boleh sampai melecet tu, orang utara kata sampai melecang, memang ada masalah candida. Candida tu salah satu daripada yeast ataupun jenis-jenis fungus ni yang suka sangat kepada bahan-bahan yang tak betul dalam makanan you. Dia keluar kat peluh ke, dia keluar kat bahagian dekat-dekat ni lah kulit-kulit kita tu, you rasa gatal je. Okey, ni antara petunjuk. Ada banyak lagi tapi saya cukup 7 pada malam ini saya bagi pada you. Boleh ingat, kalau tak nanti tengok lagi sekali, cuba listkan aku ada tak benda ni. Sebab apa? You kena nak tukar. Tengok balik lecture saya yang lepas-lepas, perbetulkan dengan minuman, kan saya ajar celery, barley, air kosong, garam semua tu, makanan banyakkan serat, banyak makanankan buah-buahan, sayur-sayuran. Okey, cek betul-betul, jangan risau. Kalau saya kata boleh makan biji rin tu betul, jangan risau, sikit-sikit sekali-sekali nak makan benda-benda yang macam ubi kan, kompleks karbohidrat, silakan. Dan 2 kali seminggu ambil ayam kampung, ambil telur daripada yang original tu, tak ada masalah. Okey, tetapi 5 hari betul-betul you disiplin. Tengok apa jadi pada diri you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Baik, saya mencari cuma 20 orang saja yang kali ini untuk saya buat kelas demi kelas, untuk saya mengajar dia jadi dropshipper saya. Saya punya trainer, saya dah ajar di mereka untuk train you all tanpa modal langsung, yang perlu cuma handphone dan jari yang masih boleh bergerak. Kalau itu ada, you dah boleh berniaga tanpa modal, tanpa risiko apa-apa. Sama ada you bekerja boleh buat part time ataupun full time suri rumah tangga, no problem. Dengan syarat you kena rajin sedikitlah belajar
dan ikut apa yang kita tunjukkan, sebab semuanya dibuat secara percuma. So kalau nak dari antara 5 hingga 10 ribu tu, orang kata apa, senang-senang aja kalau you buat betul-betul. Okey, nak lebih pun boleh, tak ada masalah. Nanti kita pelan-pelan akan ajar you, dan yang penting you sign up dulu secepat mungkin. Cuma 20 yang pertama saja, okey?